secara teorinya, secara teori prinsipnya. Maju!
saya Ilham bin Ghazali, saya wakil daripada Eco Oils. So saya ya, thank you. Okay, terlebih dahulu kami dari pihak Eco Oils ingin mengucapkan selamat datang ke Eco Oils ke acara PEMA Drill kita. Tahniah kepada semua peserta PEMA dan kepada semua kira dari atas komitmen yang diberikan. Sejuta ucapan tahniah atas komitmen tuan-tuan dalam menjayakan kita punya exercise pada pagi ini. Kita jemput wakil daripada Wilmar Fertilizer. Seterusnya wakil daripada Agri Borneo Fertilizer. Perut-perut jaga. Seterusnya wakil daripada Genting Bio Refinery. Seterusnya wakil daripada Asia Oil Products AOP. Pada Sabah Softwoods. Seterusnya wakil daripada Gamalux Oil. Seterusnya wakil daripada Moa Datuk. Masih bujang dan available. Seterusnya wakil POIC. Wakil daripada tuan rumah iaitu Eco Oil. Dua, tiga.